Perdana Menteri telah jelaskan pendirian Malaysia. Yang pertama ialah apa yang berlaku di Palestin ialah politik of dispossession iaitu politik yang menyahkan hak dan tanah rakyat Palestin. Kita mahu untuk hak dan tanah yang dirampas oleh rejim Zionis Israel dikembalikan kepada rakyat Palestin. Seterusnya disebutkan bahawa tindakan-tindakan yang dilakukan oleh pihak kerajaan antaranya tindakan oleh menteri luar untuk ke Jeddah berbincang dengan rakan-rakan negara Arab di sana terutamanya berkenaan dengan sidang OIC yang uh, uh, sidang khas OIC uh, Perdana Menteri juga akan ke sana yang disebut tadi pada hari Khamis untuk bertemu dengan Muhammad bin Salman di daripada Arab Saudi juga dengan negara-negara uh, lain seperti UAE, Qatar, Mesir, Turki dan lain-lain. Dan yang saya rasa penting untuk disebutkan di sini ialah penegasan untuk sesuatu yang lebih segera dilakukan. Selain daripada melakukan apa sahaja yang perlu untuk pertama menghentikan tindakan rejim Zionis Israel dan yang kedua untuk memastikan supaya ada sempadan dibuka untuk diberikan bantuan kemanusiaan kepada mereka yang sekarang uh, dalam keadaan perang di Gaza. Saya percaya itu antara yang telah disebutkan dan tambahan sedikit lagi daripada saya ialah untuk Malaysia terus melaksanakan agresif diplomasi. Yang kedua adalah untuk mengecam tindakan rejim Zionis Israel ini sebagai tindakan apatai yang ketiga adalah untuk menegaskan supaya negara-negara yang sudah ada normalisasi dengan Israel untuk tarik balik perjanjian normalisasi dengan Israel. Dan yang terakhir ialah untuk segerakan bantuan kemanusiaan. Cumanya kita nak pastikan supaya bantuan ini tadi disebut oleh yang berhormat Perdana Menteri 100 juta akan disalurkan. Tapi kita mohon supaya pastikan bantuan ini benar-benar sampai kepada rakyat Gaza dan tidak kepada pihak-pihak yang lain yang mungkin berlaku. Jadi ini saya percaya ada dalam perhatian pihak kerajaan tapi kita minta sangat supaya perkara ini diteliti dan dipantau. Selain daripada pengeboman daripada udara, selain daripada pengepungan dan juga uh, kemasukan tentera melalui darat daripada utara Gaza yang memaksa orang untuk untuk keluar di samping dipaksa keluar pula, konvoi untuk keluar dibom. Selain daripada paksaan untuk keluar tidak termasuk pertimbangan bagi mereka yang tercedera, terbaring, terlantar dalam hospital, kanak-kanak dan terlantar yang tak boleh keluar. Selain daripada semua ini, apa yang sedang berlaku adalah suatu keganasan. Ini perlu kita ingat. This is an act of absolute terror by a so-called state actor yang kononnya pelaku negara. Dan kalau kita rujuk kepada undang-undang antarabangsa, ada sesuatu yang kita semua tahu yang dah sana puluhan tahun dah. The Fourth Geneva Convention Article 33. Uh, article 33 of The Fourth Geneva Convention. Dan saya saya baca ha? ni bukan saya khayal, bukan saya cipta. Ini adalah sesuatu yang telah di uh, termaktub dan ditanda tangan oleh dunia. Convention Geneva Keempat, perkara 33. Ini adalah uh, penterjemahannya, bukan tafsir ya. Tanggungjawab individu, penalti kolektif, rompakan dan tindakan balas. Tiada orang yang dilindungi. Okay, protected persons boleh dihukum atas kesalahan yang dia tidak lakukan secara peribadi. Penalti kolektif dan begitu juga semua langkah ugutan atau keganasan adalah dilarang oleh undang-undang antarabangsa. Dan kita masuk, apakah itu protected person, orang yang dilindungi? Persons protected by the convention are those who, at a given moment and in any manner whatsoever, find themselves in a case of conflict ...an occupation in the hands of a party to the conflict or occupying power of which they are not nationals. Maksudnya, apa yang saya sebut tadi, orang yang kena bom, dikepung, dihalau keluar daripada kampung halaman sendiri... ...nak jalan, nak keluar, nak lari pun kena bom, semua ini adalah protected persons. Saya di sini mungkin saya boleh mewakili atau tidak... Tetapi secara peribadi, Ahli Parlimen Ipoh Timur Malaysia menyatakan bahawa apa yang sedang dilakukan oleh rejim pengganas Israel ini adalah satu yang melanggar undang-undang antarabangsa telah melakukan satu jenayah perang. Israel as a state is a war criminal. This has to be made clear. Dan jangan sekali-kali ada mana rakyat melisi yang cuba, jangan sekali-kali ada mana umat manusia yang berani untuk cuba nak mengabsahkan, melejitimazasikan apa yang sedang berlaku oleh rezim pengganas Israel ini.